Kadang-kadang kan korang kan dekat campsite ni kadang-kadang bila kita ada satu benda iaitu kesukaran mencari plug point, kita mula rasa macam down, telefon kita dah habis pun power bank, lepas tu lampu tak hidup, macam-macam masalah-masalah yang menyebabkan kita rasa macam alamak, macam mana ni nak bertahan satu hari lagi. Korang jangan risau korang. Macam pakcik kan, pakcik dah ada 7 dalam 1. Apakah 7 dalam 1 ni? Ni pakcik nak share kepada korang. Satu benda dipanggil sebagai solar lighting speaker ataupun solar camping kit pop jatuh. Pakcik punya ni kipas ni. Kat sini. Aduh, kipas aku nak je lah berangin. Sambil tu, kita pegang-pegang bulu-bulu macam ni kan. Okey ni korang, solar lighting speaker ni. Inilah 7 dalam 1. Sebab apa tahu korang? Ada 7 function kat sini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Jadi pakcik nak unboxing ni, pakcik nak buka ni. Apa-apa pun terima kasih Miss Tan. Miss Tan ni yang introduce pakcik tentang benda ni. Miss Tan dari Fly Top Solar, New Energy Technology, di Batu Cave sahaja. Jadi pakcik nak unboxing. Bismillahirrahmanirrahim. Buka. Jeng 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 jeng. Korang, tara. Inilah dia. Dia bertindak sebagai satu, orang kata, kalau kita nak dapatkan sekali dengan solar dia, solar panel ni. Inilah solar panel ni. Jadi pakcik baca lah dia punya instruction nanti. Tapi solar panel ni kalau tengah-tengah terik ni, mana sekarang tengah panas kan, panjang pula tu dia punya tu. Jadi dia boleh menyalurkan solar ni, panel ni, kita pergi padah kejap lagi. Lepas tu dia boleh charge benda ni. Lepas tu kan korang, ni pakcik nak share ni, ada macam-macam benda kat dalam ni. Kalau ikutkan, dia ada selain daripada speaker lah, dia bahagi sekali korang, dia punya ni, dia punya lampu ni. Lampu, boleh pakai lampu, pasal lampu cocok kat situ. Lepas tu ada fan juga kat sini. Fan. Ni adapter. Dan lampu dia bagi 2. Korang. Maksudnya korang, benda ni boleh pakai untuk lampu 2. Dan yang ini yang pakcik suka, microphone. Microphone pun boleh ada. Jadi kita nak tengok lah sejauh mana dia punya lampu dan sebagainya. Kita akan on kat sini. Pakcik cuba on. Okay, kita on. Bismillahirrahmanirrahim. Tekan ni je. Okay. Tekan satu lagi. Okay. Jadi kita nak buka lah lampu dia. Manalah first time kan guna kan, macam nak menekan-nekan lampunya ni. Jadi pakcik nak cuba tengok macam lampunya. Tapi dari segi ringan ni, ringan dia tak berat. Kita on ke sini. Radio boleh pasang. Kita on. Okay, kita sini kita on. Ataupun pakcik kena charge dulu. Sebab kat sini, ui dah, nampak, dengar tak? Bluetooth mode. Nampak, dengar. Macam nak cocok ni. Untuk microphone ni, dia ada tempat cocok dia. Sekejap pakcik cari tempat cocok dia. Light out, in out. Sekejap, mana aku nak cocok benda alah ni. Kat mana nak mencocok ni? Oh, mungkin ada tempat yang cocok ni. Sekejap pakcik cari. Oh, kat sini mic-nya. La ilaha illallah. Sebesar alam kat situ mic-nya. Tak nampak. Okey. Test. Belum lagi test. Boleh, boleh. Okey, kita on. Pakcik rasa kita kena start untuk charge dulu. Dah boleh lah. Bluetooth mode. Kita kena pakai Bluetooth ni lah. Kita on Bluetooth. Korang memang function sangat korang. Kita kena ambil Bluetooth mode dia. Okey, kita on Bluetooth kita. Sekejap kita boleh masukkan sini. Nak tengok macam mana cahaya dia yang bergelap-gelapan ni. Macam cuba jap. Okey, cuba. Dan kita masukkan ni. Panel kita ni. Cocok. Mungkin dia tak ada dia punya, panggil apa tu, dia punya energy. So dekat bahagian panel ni, dia dah ada gambar dah sebenarnya. Yang pakcik tunjuk ya. Dia dah ada gambar dah. Kalau panel kat situ, mikrofon, semua dia dah ada dia punya ni. Jadi tak adalah kita main cocok-cocok selapak sebarangan. Oh, dia dah charge. Nampak? Nampak tak warna merah tu? Dia dah charge. Jadi pakcik nak pergi ambil panel ni. Kita pergi letak ke depan ni. Panjang pula tu wayanya.
So kita tengok apa yang terbaik panel ni boleh buat kat kita. Bagus kan cahaya kita, cahaya nature. Tak perlu kita nak cari plug point. Pakai ini pun boleh. Korang, yang ini memang tool kit yang sangat bagus. So pakcik dah bluetooth tadi, pakcik nak cari bluetooth pula. Lepas tu pakcik nak pasang lampu, nak pasang kipas. Lepas tu kita boleh charge juga kalau kita kat rumah kan. Kita nak charge siap-siap pun boleh juga. Dia ada bagi adapter ni ha. Ni adapter dia. So kat sini semua boleh. Boleh kipas pun boleh. Dia ada kipas. Wow. Macam-macam kat sini ada. Solar. Dan kita boleh cocok kepada kipas dan sebagainya lah. So memang terbaik korang. Pakcik nak cuba malam ni nak tengok cahaya pakcik charge sekejap. Tengok macam mana. Nantikan siri kedua untuk pakcik review solar lighting speaker outdoor sport partner. Sebenarnya dari dari mana tu pakcik? Siapa darinya? Sekejap pakcik tengoknya. Lupa lah. Okay. Solar camping kit. Yang mana dikatakan power bank ni bagus, speaker boleh bluetooth. Lepas tu ada lagi radio, torchlight boleh buat, boleh salur ke kipas. Daripada fly top solar, kat sini dia tulis dah fly top solar. Okey korang, nantikan pakcik malam ni pakcik nak gunakan solar ni ataupun kit ni untuk pakcik dapatkan cahaya nak pergi jalan-jalan kat luar, kat hutan senang ya.